Assalamualaikum dan salam Sarawak ku sayang. Buletin UKAS edisi malam 1 November 2020 bersama saya Leya Ameera Annuar Rigos. Edisi malam dimulakan dengan laporan harian COVID-19. Sarawak mencatat 11 lagi kes positif baharu hari ini menjadikan jumlah keseluruhan meningkat kepada 892 kes. Menurut kenyataan media Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak, 6 kes dikesan di daerah Kuching, 3 kes di Miri dan 2 di Bintulu. 5 kes dikesan daripada saringan kontak kepada kluster Green Hill, iaitu 2 di Kuching, 1 di Miri dan 2 di Bintulu. Manakala 3 kes daripada saringan kontak rapat dan 1 dari saringan bergejala di Kuching, masing-masing 1 kes dikesan melalui saringan pulang dari kawasan berisiko tinggi dan saringan petugas kesihatan di Miri. Selanjutnya, Kerajaan Negeri di bawah pimpinan Gabungan Parti Sarawak GPS konsisten dalam menjaga dan memberi perlindungan kepada hak dan keperluan rakyat. Timbalan Ketua Menteri Sarawak, Dato' Amar Douglas Ugah Embas memberitahu perjuangan GPS terhadap hak Sarawak dibuktikan dengan kejayaan tuntutan cukai jualan petroleum yang telah dilangsaikan oleh Petronas pada September lalu berjumlah RM2.9 bilion. Adun Bukit Saban itu menegaskan pendekatan GPS melalui JPBN membolehkan Sarawak bebas menentukan tindakan sendiri dalam mengawal dan mengekang COVID-19 serta menjaga hak imigresen dan hal ehwal berkaitan tanah. Beliau berkata demikian dalam Majlis Pelancaran Jeraya Wara GPS Dun Bukit Saban peringkat ranting Berutan Ulu di rumah Henry Jawan pada Sabtu. Katanya, Kerajaan Negeri telah memperuntukkan sebanyak RM265 juta pada tahun ini bagi membantu para petani dan mentransformasikan pertanian ke arah yang lebih moden. Berita seterusnya, dakwaan setiausaha Parti Tindakan Demokratik DAP Sarawak, Senator Alan Ling yang mengatakan projek pembinaan bangunan tambahan Hospital Miri adalah projek yang dirancang untuk dilaksanakan oleh Kerajaan PH adalah satu pembohongan dan tidak berasas sama sekali. Menteri Kanan Kerja Raya Datuk Seri Fadilah Yusof dalam satu kenyataan media hari ini berkata ini kerana projek pembinaan bangunan tambahan Hospital Miri itu telah diluluskan oleh Unit Perancang Ekonomi Jabatan Perdana Menteri di bawah Rolling Plan 1 Rancangan Malaysia ke-11 tahun 2016. Menurutnya, projek berkenaan telah diterima secara rasmi pada 28 Mac 2016 melalui penerimaan borang permulaan pelaksanaan projek daripada Kementerian Kesihatan Malaysia. Malah, Datuk Seri Fadilah menegaskan dakwaan setiausaha parti DAP tersebut bahawa PH dapat menjimatkan RM50 juta untuk projek itu juga menunjukkan beliau sendiri tidak faham perbezaan antara siling projek dan kos kontrak. Tegasnya, siling projek berkenaan adalah RM340 juta manakala kos kontrak RM289.2 juta. Tambahnya lagi, sememangnya kos siling dan kos kontrak akan berbeza kerana kos siling ialah peruntukan yang diberi, manakala kos projek ialah nilai kontrak yang kerajaan berikan kepada kontraktor. Selanjutnya di Lawas, Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata penubuhan unit hal ehwal agama-agama lain UNIFOR di negeri ini bukti kepimpinan negeri adil dalam memastikan keharmonian semua kaum. Jelasnya penubuhan UNIFOR mengambil kira kepentingan masyarakat Sarawak dari pelbagai kaum dan agama. Kita mengambil kira kepentingan semua kaum. Tak kira. Kita tunggu UNIFOR ini. Unit for other religion. Supaya kita dapat memastikan kehegemonian hidup masyarakat kita yang berbeda agama ini akan dapat dikekalkan, akan dapat diteruskan. Tidak ada Jabatan Agama Islam, tidak ada JAFIM untuk jaga kepentingan masyarakat yang beragama Islam. Dan UNIFOR itu supaya menjaga agama-agama lain. Datuk Amar Awang Tengah berucap demikian dalam forum Hal Ehwal Islam bersempena majlis sambutan Maulidur Rasul peringkat daerah Lawas 1442 Hijriah 2020 Masihi di Masjid Darul Makmur daerah Lawas baru-baru ini. Dalam perkembangan yang sama, beliau yang juga Adun Bukit Sari menggesa penduduk di Lawas yang mempunyai keluarga di Sabah dan Labuan supaya menangguhkan lawatan dan tidak membenarkan mereka datang ke Sarawak susulan peningkatan wabak COVID-19. Walaupun kita ini mempunyai anak saudara banyak juga di Sabah, Labuan dan tempat-tempat lain, tak boleh
Kita kalau kita perlu, jangan tadi pergi pergi ke tempat. Dan kalaupun ada saudara tadi datang kemari, ada daripada Sabah, daripada Lumpuan, bagi tahu dari orang, tunggulah dulu keadaannya lebih dalam demi untuk keselamatan kita di sini. Beralih ke majlis penyerahan hak milik Saris kepada 13 buah kampung di Ulu Baram pada Sabtu. Menteri Utiliti Sarawak Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utoh memberitahu Kerajaan Sarawak telah memperuntukkan sebanyak 2.37 bilion ringgit untuk membangunkan bekalan elektrik ke kawasan luar bandar. Jadi pada kawasan-kawasan di sini yang tinggal 7%, jadi kita di Long Pilah tidak ketinggalan. Jadi penghantaran dia macam disebut tadi lah. Kita hantar grid, kita hantar secara pakai dekolit penghantaran power supply ke ujung-ujung. Ada 11 kV yang kita beri, 33 kV yang kita buat dengan 2.37 bilion tadi. Itu yang kita lakukan untuk kawasan-kawasan yang tinggal di luar bandar. Pada majlis itu, beliau turut menjelaskan mengenai pelbagai usaha pembangunan yang dijalankan oleh kerajaan kepada rakyat di negeri ini. Saya terima kasih kepada Datuk Petinggi Ketua Menteri sudah tahu, kerana untuk membangunkan negeri ini bukan suatu cabaran yang calang-calang. Kita harus mengadakan kemudahan asas dulu. Jalan raya, api, air, tali paun. Empat. Jadi kalau kita lihat, inilah satu yang mesti diadakan dulu. Dengan itu, dari brainchild daripada Yang Amat Berhormat Datuk Petinggi, dia mengadakan agensi-agensi pelbagai. Mula-mula URDA, agensi apa rajang, sekarang HDA, Highland Development Agency, pergi ke Northern, NRDA, pergi ke Semerahan, SADA di Seri Aman dan sebagainya. Jadi ini untuk mempercepatkan pembangunan kita yang tinggal di luar bandar. Untuk membangun perlu empat perkara ini. Itu sebabnya jalan raya, api dengan air memang prioriti yang paling tinggi dalam agenda kami dalam kerajaan GPS. Berikut pula di talian. Inisiatif dilaksanakan Kerajaan Sarawak dalam membendung wabak COVID-19 mendapat pengiktirafan dari masyarakat luar. Menurut Adun Talian Yusif Nosh Balo, JPBN Sarawak yang dipengerusikan Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Douglas Uga Embas begitu komited bekerjasama dengan kakitangan kerajaan dan barisan hadapan dalam menangani COVID-19 serta mengagihkan bantuan. Orang daripada luar memuji langkah-langkah kita dalam menjaga rakyat kita sendiri. Dan orang daripada luar juga memuji langkah kerajaan di Sarawak ini dalam memberi bantuan-bantuan semasa COVID-19. Berucap semasa program Rukun Negara, Do You Think It Is Important? Pada Ahad, Yusif Nosh berkata Sarawak menggunakan kuasa autonominya melalui Perjanjian Malaysia 1963 MA63 untuk memastikan hak-hak negeri ini kekal terpelihara. Sekian edisi malam bersama saya Leya Ameera dan kru penerbitan. Ikuti berita dalam versi Bahasa Iban menyusul selepas ini. Dapatkan pelbagai berita terkini Sarawak di Facebook, Instagram, Twitter, aplikasi Telegram UKAS serta UKAS Channel di YouTube. Salam UKAS.